Va, ¿sabes? Ada konsert ke? Ha? Oh, malam tahun baru. Ai nanti. Ai nanti. Aziz nanti Aziz. Kita sini lejak lagi. Main dulu. Main kat padang. Dah pernah beli air. Dia nak sambut tahun baru. Salam merdeka. Mana dia punya menara KL? Lah mana? Di gereja ni mah. Pasal tak ada gereja. Mama, papa kau pegang ni. Haa, dah. Simpan dulu. Tak main ni. Kejap. Buka dulu. Okey. Mimin tak abek ni. Pergi main kat abang, Lalu kat sini. Haji. Ah, tengok. Pergi main kat badan, Bawa dia Mimi. Jom. Basah. Tak payah lah. Sorry. Ha, tolong ikut mah. Tak maaf. Okay, lupa. Sayang ke? Mak, di bawah sana mah. Tu, di bawah tu. Basah. Mak, hujung sana. Atas tu. Lama. Basah. Ke tengah tak basah? Tak tengah tu. Tengah tu. Sini. Haziq. Basah. Ah, ni tak. Ini banyak air. Ah, ni kurang sikit kan? Bila basah. Oh, Ma. Duduk. Kan? Yang hujung tu. Okey. Atas, Haji. Atas. Oh, ni okey sikit. Wah. Okey, kering. Ah. Gila mai. Awak di sini jo. Nak pergi mai.